Hari ini jom kita pusing-pusing tengok kedai ini, nama dia Gazebo Tradisional. Kedai ini menghasilkan produk-produk kayu seperti gazebo, pergola, buaian, rumah kucing dan lain-lain lagi. Kat mana kedai ini? Kedai ini berkaitan dengan traffic light merbau sempat Sungai Buloh, Selangor. Ikut maps ataupun ways, boleh search Gazebo Tradisional. Kat sini ada macam-macam design gazebo yang ada dan ada pelbagai saiz. Boleh pilih ikut apa yang tuan puan minat. Kat sini lagi, untuk gazebo, kebanyakan kayu kami guna ialah kayu balau. Kayu balau ialah kategori kayu keras, berat, tahan lama untuk outdoor dan tidak dimakan anak-anak. Dan untuk pengetahuan tuan-puan juga, kayu balau ialah kayu yang lebih berkualiti dan tahan lebih lama berbanding kayu merawan, kayu resak, kayu meranti dan kayu cengah pasir. Mari saya ceritakan di mana bahagian yang kami gunakan kayu balau. Jarang mana-mana kedai nak ceritakan cerita sebegini. Kayu balau kami guna di bahagian tiang, lantai, pagar, tangga, kerusi, jaring bawah kerusi, permukaan meja, deking bawah tangga dan tunjuk langit iaitu kayu tajam di atas bumbung. Selain daripada bahagian yang saya sebut tadi, kami guna kayu meranti. Jom datang ke kedai ni untuk tengok dengan lebih dekat lagi. Kedai ni buka pada hari Isnin hingga hari Sabtu, pukul 9 sampai pukul 6 petang.